generasi berganti generasi. Red Giants masih teguh berdiri. Kegemilangan yang pernah dikecapi tak mustahil untuk kita ulangi. Jadi Sharon Kalam dan juga Mehmet Durakovic menjulang Piala Malaysia untuk pasukan Selangor melengkapkan misi 33 mereka. Kini, kami bersedia menjulanginya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat menyaksikan Blok FS 2019. Hari ini kita ada satu orang kata apa, pemberian agak special untuk pasukan tim futsal kita sebab malam ni kita akan angkat piala. Oi, alamak. Abang ni ada ah. Alamak. Dia muka-muka tak sabar nak angkat piala lah. Ya. Jadi aku, coach. Nah, coach tenang je. Coach okey, coach boleh bagi lagi okey. Last coach cakap ucapan sikit kau, ucapan sikit kau. Bagi pihak sikit. Bagi pihak. Awak tu coach kena bagi ucapan sikit. Background lawak. Background ada pau kot. Aduh, mana boleh. Tak ada apa nak cakap lah. Apa pun alhamdulillah untuk kita menjerai. Selangor. So thank you very much semua. Selangor. Coach keeper, coach keeper. Coach keeper. Coach keeper, serius, serius. Banyak ajar kumpul. Alhamdulillah menang. Apa rezeki lah. Rezeki tahun ni untuk team player-player. Okay. Harap tahun depan kita usahakan lagi. Right. Assistant, assistant. Assistant, come on, assistant. Tahun depan. Ke mana? Ah, tahun depan buat ke mana? Lawak. Merah offer. Merah ada offer. Merah ada offer lah. Tak, okay. Biar dia cakap, biar dia cakap dulu. Kabangin saya dengan Nana Delisha tu tak jadilah. Oh, ya. Lain. Kita tengok player tengah. Warm up kat belakang. Semua tak sabar nak angkat bela. Sik, kena Sik malam ni. Alhamdulillah. Rezeki untuk Selangor MSC tu ni. Adi. Okay, kita punya keeper perform teruk. Terima kasih kerana support MSC, Selangor MSC. Captain. Mari. Sinilah. Okay, malam ni nak angkat piala. Malam ni. Excited ah, nervous pun ada. And tahniah pada semua pemenang hari ni ah. Semua player. Terima kasih ah penyokong yang datang. Semua pun. Thank you guys. Alright. Baki perlawanan kita ada malam ni adalah menentang pasukan Kedah. So hopefully kita, walaupun kita dah confirm champion, tapi harapnya kita punya apa kejohanan malam ni ditutup dengan satu lagi kemenangan lah. So ni Sarai ni. Eh kak, akak bagi apa kak? Yang ini untuk cabutan bertuah. Oh, cabutan bertuah. Yeah. Dan juga untuk top fan ambil dia orang punya goodies dengan tiket. Dalam goodies ada apa? Dalam goodies ada baju. Wow, best je. Yes. Boleh tengok tak? Saya dapat tak? Awak tak dapat. Alamak. Ada apa dalam tu? Cuba tengok. Macam mana kita tengok apa Selangor MSC ataupun futsal lelaki Selangor menghargai fans-fans dia. Kepada top fan apa? Ni jersey. Ya, yeah, jersey. Awak cakap baju. Yalah, baju jersey. Untuk khas untuk top fan. Dan juga. Dalam ni straw. Apa tu? Straw, metal straw. Oh, metal straw. Ya. Yeah. Selamatkan turtle. Dengan ni. Save turtle and also poster Selangor. Alright, siapa yang dapat tanya. Thank you Selangor, Mac. Okay, thank you. Hey. Salah. Alamak. Ni betul penyokong Selangor. Yes. Game futsal ada. Sebab game bola pun ada. Kami nak ke Asia. Asia. Ni Asia. Yang penting bendera Selangor. Asal Selangor, tolong sokong.
sokong. Tak kisahlah. Pasukan renang pun orang sokong lah. Red Giant bro, Red Giant. Bawa nama, bawa belera, kita sokong. Hidup mati. Coach Satya, good luck esok eh. Mesti menang. Tiga mata. Energi penuh dengan tenaga kedua-dua penyokong pasukan Selangor dan juga Kedah hari ini sama-sama bersatu orang cakap untuk menyokong pasukan masing-masing. So it was beautiful bagi aku. It was satu momen yang sangat indah, momen yang sangat menarik. So yeah, this is football. What this is, bukan setakat football, futsal, semualah, semua sekali. This is what sport mean. Kita bersatu bersama-sama. Decision. Tangan jangan dah mulut. Jangan gigit jari.
Aunty Mimi, orang yang bertanggungjawab kemenangan Selangor Futsal, Selangor MSC. So macam mana nanti perasaan? Alhamdulillah, syukur tim telah berjaya menjulang orang kata piala bagi kejuaraan MPFL yang pertama atau yang terulung. Rasa banggalah dengan the whole team sebab daripada start sampai habis the team actually work really well together. And kita ada barisan management yang bagus, coaches yang penyabar dan juga players pun everybody give all their best lah. Everybody is giving 150%. Okay, dan semangat perjuangan diorang memang sampai ke akhir. Which is orang kata sesuatu yang harus kita puji. So, kiranya penat-penat tapi penatnya berbaloi. Okay, that's all I can say. Dan terima kasih pada FAS sebab memberikan kepercayaan pada saya untuk kata membawa tim ni dalam Liga MPFL ni. Dan juga terima kasih juga pada semua penaja-penaja kita orang, Fancy Futsal, Joma dan yang lain-lain yang you know yang telah support kami all the way through. Thank you so much. Hope you all sokong kami the next year. InsyaAllah kata ada aral. So itu dia satu lagi kemenangan dan alhamdulillah kita berjaya mengangkat trofi tadi. So tahniah tim futsal. Yang pentingnya esok pula kita tengok macam mana suku akhir. Menang kot insyaAllah 1-0 je. Jumpa esok lah. Apa kita ada hari ni? Allah, kita ada soccer school hari ni. Pelancaran dan klinik percuma soccer school. Kita jemput 5 buah sekolah untuk bawa murid-murid diorang. Enjoy lah, kita enjoy. Sekolah 5 sekolah tu apa sekolah dia? Okey, kita ada sekolah Bandar Anggrek. Aku je nak ingat. Sekolah Kota Kemuning, sekolah Sungai Binjai, sekolah Seri Kerana, sekolah SS6 Dr. Mansara. Alright, cik, okay. Lulus. Okay coach, terangkan sikit apa yang kita nak buat dengan budak-budak hari ni. Okay, sekarang ni untuk hari ni ialah pengenalan kepada soccer school, pelancaran soccer school. Okay. Untuk grip yang pertama, kita akan buat juggling dengan bola masteri. Okay, yang kedua ialah dribbling. Okay, untuk yang ketiga, running with the ball. Yang keempat ialah slacking the ball dengan first touch atau passing receiving lah. Habis eh untuk soccer school? Habis. So ada 430 orang kat Selangor. So hopefully soccer school ni dapat jadi pemangkin untuk sukan bola sepak negeri Selangor. Ciao. Jangan ciao lagi. Malam ni kita ada lagi. Malam ni ada game lagi. Ada satu lagi sesi ya bersama dengan... Thank you.
Yeah, he's on. Okay, the volume's on. I want to know, why is his hat say number 10, but he's number 9? Sean, he want to take Rufino's number, or he want to still be in Kedah? You ask. Hey, Sandro, come, Sandro, come. Move, guys, problem. Hey, tell I got a question for you. Cara começar lá, tá molhadinho lá, pai. Tá molhado aqui. De trava, pô. Cadê a de trava? Quer passar? Passa, não passa nada. A noite é a vitória pra nós. Win tonight, hopefully. Malamni, não tinha matar o Watson. Não tinha matar Malamni. Win. Malamni, win. Vitória. Minggu lepas tak ada kita awak pergi Jepun. Yeah. Tak bawa tahu-tahu dah sampai sana . Kenalah senyap-senyap. Bukan rugby. Kita kalah 1-0 waktu dok tak ada, so rasanya malam ni macam mana dok? InsyaAllah tengok atmosphere dengan spirit players kita dengan environment malam ni, InsyaAllah hujan rahmat baru turun. InsyaAllah malam ni kita boleh tawan balik stand InsyaAllah lah and pergi ke semi final. Players macam mana? Alhamdulillah semua in very high mood and also spirit. Nampak memang malam-malam ni memang dia give dia 100%. Sebab after this pun kita ada break lama, about a month. So rasanya all the players will give their 100% best to win tonight's game. Dia orang tanya pasal Sandro tak? Ramai tanya pasal Sandro, macam mana malam ni? Dia boleh main ke tak? Sandro, kita tengok malam ni lah. InsyaAllah dia kecederaan tu dah hampir pulih. Cuma kita kena tengok lah situasi game malam ni. So rasa... kita tengoklah apa yang kejutan malam ni daripada coach dan juga daripada Selangor. Okey, sekarang ni oleh-oleh daripada ni mana? Daripada Jepun. Back tak balik lagi ke Malaysia? Oh, back tak balik. Minggu depan pergi lagi. Malam
ni. Betapa pentingnya game ni malam ni untuk kita. So macam mana? Penting sangat. Tapi minta-minta dengan izin Tuhan kita menang malam ni. Okey, 2-0 cukup lah. Okey bro. Selangor. Hidup Selangor.
3-1. 3-2 lah. 3-2. Oh, aggregate 3-2. Aggregate 3-2. Tahun depan, minggu depan lawan Johor mesti menang. Ya! Game macam ni kita nak fight daripada mula hingga akhir. Daripada macam mana? Malam ni gila. 3-1 gila. Stress jugalah. Stress second half. Stress gila. Tapi tak apa. Yang penting menang 3-1. Kita lawan JDT lepas ni. Lagi 3 perlawanan. Harap masuk final lah. Boleh ni. Kelakin kita waktu ke Shah Alam. Michael, don't be shy, boleh kurva. Selangor, never give up. Yeah, vamos. Andre, vamos. Vamos, viva Selangor. Boyong ah. Ah, kamu tak boleh boyong ah. Ah. Lego. Ada match man. We made it dah. Telo hari game ah telo. Baiklah. Massive, very big ah. We fight, we deserve this tonight. Malam ni. Bagi 100% ah. So thank you to the fans also, amazing. The best crowd we've had all season, and I think it will be bigger lawan JDT ya. Yeah? Yeah, no, a save lah ya. Dua kali ya. What a save. Hey, tak sia-sia. Hey. Position with me, all the time here for me. Coach crazy ah, coach ah. Hey, crazy. But I have confidence. Kita belum bungkus. Surat khabar dah bungkus kan.